Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu lagi dengan Cikgu Fairuz Azmi dalam Pendidikan Jasmani tahun 4. Unit pada kali ini ialah unit 6, mengejar juara. Subtajuk pada tajuk kali ini ialah asas balingan, sasar sampai dapat. Kita akan cikgu akan ceritakan mengenai asas untuk melontar peluru, melempar cakra dan merejam lembing. Mari kita lihat bersama-sama. Seperti biasa, murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 44 sehingga 47 apa yang cikgu sampaikan pada hari ini. Okey, seterusnya. Pada hari ini, murid-murid dapat belajar secara teori cara untuk melontar objek berbentuk spera dari posisi duduk, melutut, berdiri dan merontasi punggul ataupun atas daripada punggul. Okey, kemudian murid-murid dapat melempar objek berbentuk leper iaitu cakra dari posisi yang sama, duduk, melutut, berdiri dan rotasi punggul. Okey, kemudian yang ketiga ialah murid dapat merejam objek berbentuk rod dari posisi yang sama juga, duduk, melutut, berdiri dan berdiri dengan rotasi punggul. Okey, kemudian yang keempat, murid-murid dapat menyatakan perkaitan antara ketinggian pelepasan objek dengan jarak semasa melontar, melempar, merejam dan membaling. Okey, perkaitan antara ketinggian, jarak dan jauh sesuatu objek itu apabila dilontar. Okey. Seterusnya, apa itu balingan? Balingan ialah melempar sesuatu objek menuju ke arah yang ditetapkan dengan menggunakan keupayaan dan kekuatan badan. Objek yang digunakan boleh berbentuk bulat spera ataupun leper cakra ataupun rod lempar cakra, lempar lembing. Okey, merejam lembing. Okey, seterusnya, melontar objek berbentuk spera dari posisi duduk, melutut, berdiri dan berdiri dengan rotasi punggung. Okey, kedudukan posisi duduk. Murid-murid akan menggunakan peluru yang berbentuk spera dalam posisi duduk, di mana jarak itu akan ditetapkan 5, 10, 15, 20, 25, 30. Okey, sejauh mana murid boleh baling dengan posisi duduk menggunakan kekuatan sedia ada. Okey, kemudian yang kedua, menggunakan posisi melutut. Okey, kira jarak 5, 10, 15, 20, 25, 30 meter. Okey, kemudian dalam posisi berdiri menggunakan kekuatan yang sama juga. Okey, kemudian posisi berdiri dengan rotasi punggung. Okey, lihat gambar rajah ini. Macam mana kedudukan rotasi pinggul. Okey, ekstensikan tangan semasa melepaskan objek untuk mendapatkan daya yang maksimum. Okey, maksudnya, okey, kedudukan tangan selari ke hadapan untuk mendapat jarak yang maksimum. Okey, itu untuk objek yang berbentuk spera ataupun bulat. Kemudian, okey, ini ialah teknik memegang peluru dengan menggunakan 5 jari. Okey, untuk kekuatan melempar peluru. Okey. Kemudian seterusnya, merejam objek berbentuk rod dari posisi duduk, melutut, berdiri dan berdiri dengan rotasi punggul. Kedudukan yang sama juga daripada posisi duduk, melutut, posisi berdiri dan posisi berdiri dengan rotasi punggul. Okey, kedudukan yang sama seperti objek spera juga. Okey, objek berbentuk rod ini ialah kayu yang berbentuk panjang dan di hadapan muncungnya tajam. Okey, rotasi duduk, posisi melutut, posisi berdiri dengan rotasi punggung. Lihat kekuatan tangan murid-murid, jarak yang didapat
ditarget oleh murid-murid. 5, 10, 15, 20, 25, 30 meter juga. Okey. Ikut tangan mesti ikut lajak. Sama juga dengan lontar peluru, tangan itu berkedudukan lurus ketika membaling. Okey. Kemudian okey, ini ialah teknik memegang rod. Okey. Yang pertama. Yang kedua, tengok, lihat kedudukan jari murid-murid harus seperti mana. Okey, yang ketiga, ikut kekuatan memegang yang murid-murid boleh buat. Okey. Kuat pegangan, lagi kuat, lagi jauh lemparan ataupun rejaman yang dibuat. Okey. Seterusnya, untuk yang ketiga ialah melempar objek berbentuk leper ataupun cakra. Cakra, nanti cikgu tunjukkan lempar cakra ataupun bahan cakra yang ada. Okey, dengan posisi yang sama, duduk, melutut, berdiri dan berdiri dengan rotasi punggung. Okey, sama juga jaraknya telah ditetapkan 5, 10, 15, 20, 25, 30 meter. Okey, posisi duduk, lihat kekuatan yang murid-murid boleh buat, dan posisi melutut, berapa jauh murid-murid boleh melempar cakra tersebut. Posisi berdiri, sama juga, kekuatan tangan, memerlukan kekuatan tangan, bahu untuk melempar. Kan, rotasi ketika berdiri dengan rotasi pinggul. Okey, lihat berpusing sedikit untuk melempar cakra. Okey, kita tengok teknik memegang cakra. Okey, 4 jari memegang dan ibu jari berada seperti dalam gambar. Okey, bila diterbalikkan, sama juga, kelihatan 4 jari berada di hadapan untuk memegang dengan kuat supaya tidak terlepas. Okey. Seterusnya, aspek-aspek penting dalam balingan yang dilakukan. Cara pegangan, tadi cikgu dah nyatakan. Menempatkan bahan dilakukan dengan berpegang dan menempatkan bahan di tangan dengan betul supaya tidak terlepas. Okey, aspek penting. Gerakan menjingkit ship ke belakang yang dilakukan terlalu tinggi. Okey, bahan ataupun tak kira lah, peluru, cakra, rod, hendaklah sentiasa berada di bahu, siku sentiasa berada di belakang bahan. Sebelum melontar, lepas daripada bahu, pandangan hendak dia ditumpukan ke arah lontar. Mesti pandang, bila lontar saja mesti pandang ke hadapan dan untuk lihat ke mana arah kita hendak lontarkan. Okey, itu aspek-aspek, antara aspek-aspek yang penting yang perlu murid-murid faham. Okey, seterusnya, seperti biasa, sebagai latihan pengukuhan, murid-murid boleh jawab link quiz yang cikgu sediakan sebanyak 14 soalan. Klik jawab dan klik preview dan klik start untuk menjawab. Okey, itu saja untuk hari ini. Sekian, kita jumpa lagi pada tajuk yang akan datang. Assalamualaikum.